kebetulan ke mem. Ah, nih kebetulan sudah. Lamborghini meh. Kan Lamborghini. Ah nih, Lamborghini acna kira kading mo. Ivi ong kini gisuruk mo tinta. Kini Lamborghini lajer git sini. Kani kali jo ngap de laki de. Ka Lamborghini mo, ka Lamborghini mo meh. Tom de ka Lamborghini, Lamborghini noro. Apa kani de ka top model lah. Nita, tembuk tes eh. Biasa. Ni spider ni gambar gini meh. Ini pada jebuk kan gini. Pet, apa ilur? Ni apa ilur guys? Petelun ke cipir lah jebuk lur. Ini cipir sih mungkin gini. Mak petelun meracot. Ni petelun nasuk tecut mes lagi way. Lek kemana mah? Apa ibaduk tu mah? Kali dia lak stai. Dapat telun ni baik si. Ilek ni macam lintai ikut ni. Tid mah. Baik ibaduk ke nairak. Kan ni. Kiyong ke fashion. Yui mah ayau. Kita pelun. Kung gini semua di baram dah. Gitu juk mah. Lang rem gini juk mah. Gitu juk mah kita pelun. Gitu dah pandar sampai nang yuk. Kung gini juk mah. Sespak. Kedor ke juga. Pendor ke arung nanti kah. Rem dah rem ke semer. Cis mer. Kam dah buram dah kebab. Hai semer pandai gitu dah. Pertemta. Dan kam buram dah. Kebek tang ke fashion. Dadung u kenal rak. Kiwa-kiwa yang ke fashion. Hei batiu. Hei baklar. Utai rak wey. Baiklah lah. Ba ile-ile re, ani ngada ya beler me. Kapturun je yang tumpuk me. Pong kai kapturun ke mem se. Kapturun ke mem. Nih, kapturun je re. Ile kan ide ir kam kapturun. De gitu me kapturun ke juti je pada ketumpang me. Juti? Juti tau ke mem? Long jok mem dot pang bra. Ba ji kicanya mene ba deng niki petulun jok mem bat kan niki juti atkut kang deng la juti ketawa mem. Nika ketang ke depan dat tek uti di merlak la nyim. Ini ste kampung ad yo rung ler tepok puk puk. Ni kem tu dela ya belat. Ci belat ile. Habah kan ni kikot ke fashion. Astu mah. Aku bang. Up. Gila. Up kendera. Hakan ni pedang dia ya. Fashion ni. Katu kam dai ka fashion. Ka jinglek siteng kli. Ci om mesti nok dah ngak kan ni pun kesap sekebit tu. Ani mentah ni kan, kenapa?